Aduh. Tak buat sokin ke? Ish. Oh, kau ada? Ada, ada. Saya boleh angkat. EMU. Kenapa? Oh. Oh, ingat nak minum air. Treatment pada dua kali jadi tak boleh ambil kanan. Ha? Ambil kanan. Apa jadi lah? Tak boleh, tak boleh. Oh. Nah, beri. Tolong belakang, tolong belakang. Hai. Oh, Zal. Bola. Dia dah abak lah. Hey. Tu mah kak. Tu kak. Rizal lah, kak Rizal lah. Rizal. Tak ada. Aduh. Ada beli fizio. Masuk Iman. Ah,
Awah. Ian. Mal. Mal. Leg. Ball, ball. Ball. Tiro. Pep Vice. Nice track. Bap. Abang masuk dulu. Tu lah, dia tiang lama kalau. Ah, eh, ya. Tada. Tada siapa nak ambil gambar angkat, tada. Lebih tu dari tabung.